Beijing membenarkan pengawal pantai menahan penceroboh perairan yang didakwa dalam wilayahnya sehingga 60 hari tanpa perbicaraan. Ketetapan baru yang berkuat kuasa Jun lepas meningkatkan lagi ketegangan dengan Filipina yang sedang mempertahankan tuntutan mereka terhadap beting Scarborough yang juga dikenali sebagai Panatang Shoal. Walaupun undang-undang dan peraturan sedia ada memberikan kuasa kepada pengawal pantai untuk menahan suspek, ini adalah kali pertama peraturan khusus menjelaskan prosedur penguatkuasaan undang-undang pasukan pengawal pantai untuk penahanan. Peraturan itu antara lain memberi kuasa kepada pengawal pantai untuk melakukan penahanan sehingga 30 hari ke atas warga asing yang didakwa melanggar peraturan keluar masuk China. Bagi kes-kes yang rumit, had masa boleh dilanjutkan sehingga 60 hari setelah mendapat kelulusan daripada agensi pengawal pantai peringkat lebih tinggi. Sementara itu, Biro Pengawal Pantai Peringkat Wilayah diberi kuasa untuk membuat kelulusan mereka sendiri untuk melanjutkan tempoh tahanan. Kapal pengawal pantai China telah hadir sejak gabungan Atin Ito, aktivis dan nelayan Filipina, tiba di pantai yang menjadi pertikaian itu pada Rabu. Sebelum ini, media antarabangsa melaporkan pengawal pantai China memantau kapal Filipina yang berkumpul di perairan berhampiran Pulau Huangyan dan menjalankan aktiviti yang tidak berkaitan dengan operasi penangkapan ikan biasa.